Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa kembali dalam keadaan sihat wal afiat, dan sama-sama kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita pada hujung-hujung bulan Sya'ban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan, dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala mengangkat semua penyakit-penyakit ataupun wabak corona ini yang sedang menimpa seluruh dunia, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakbulkan semua hajat-hajat kita di dunia dan juga di akhirat. Amin, Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita mulakan kelas kita ini, mari sama-sama kita baca surah Al-Fatihah dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan berkat surah Fatihah Allah berkahkan pengajian kita ini, dan Allah memberikan kita ilmu yang manfaat, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan ilmu kita ilmu yang berkat dan ilmu yang dapat kita amalkan dan dapat kita sebarkan, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Dengan kita niatkan, kita sedekahkan atau kita hadiahkan Fatihah kepada pengarang kitab Syiarus Salikin ila Ibadati Rabbil Alamin, iaitu Syekh Abdul Samad Al-Jawi Al-Falimbani, dan juga kita hadiahkan Fatihah kepada penterjemah kitab ini, iaitu Hadratil Marhum Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Dan tidak lupa juga kita hadiahkan Fatihah kepada kedua orang tua kita dan semua guru-guru kita di mana juga mereka berada. Wa ala hadhihi niyyah wa ala man nawa aslafuna salih wa ala man nawa syekhuna wa murabbina Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari saya ajak para jemaah sekalian, semalam kita dah membaca selawat, maka hari ini sama-sama kita membaca selawat Badar, insya-Allah. Bagi para jemaah yang menyaksikan live streaming, mari sama-sama kita membaca selawat Badar, insya-Allah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi
سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي ناجنا واكشف جميع ذية واصرف مكائد العدا والطوف بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي نافس الكرباء من العاصين والعطباء وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي اغفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي أنت ذو لطف وذو فضل وذو عطف وكم من كربة تنفي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وصل على النبي البر بلا عد ولا حصر وآل سادة غر بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, masya-Allah,
Syekh Hilmi Bakhur daripada Lebanon yang he was from Lebanon and now he's staying in Australia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Hilmi Bakhur, may Allah subhanahu wa ta'ala also bless you on this night, on this evening, and we are going to finish soon our month of Sha'ban, and we will meet Ramadan insyaAllah. May Allah subhanahu wa ta'ala grant all the ummah of Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam with lots of barakah and lots of forgiveness insyaAllah, and may Allah subhanahu wa ta'ala shower us with the blessed month of Ramadan, shower us with the blessed month of the Al-Quran, blessed month of the Laylatul Qadr insyaAllah. Amin, Allahumma amin. And please also, Syekh Hilmi Bakhur, please make dua for us here in Singapore insyaAllah, and send my salam to all the Muslims in wherever you are staying there insyaAllah. Para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, hari ini kita akan sambung kembali pengajian kita sunnah-sunnah di dalam kita berpuasa di bulan Ramadan. Ya, ada 7 perkara, maka hari ini kita akan sambung perkara yang ke-6 insya-Allah. Perkara yang ke-6 insya-Allah diperjelaskan. Demikian juga hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Qutbur Rabbani wa Ghawthillahi Samadani, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahul aziz radhiyallahu anhu, memperjelaskan adalah sunnah muakkadah di dalam bulan Ramadan diperbanyakkan tadarus Al-Quran, yaitu membaca Al-Quran secara bergilir-gilir berdasarkan dengan sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Jibrilu yalqa an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhu al-Quran. Fayudarisuhu al-Quran, artinya adapun Sayyidina Jibril alaihi salam menemui Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada setiap malam di bulan Ramadan dan bertadarus Al-Quran dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka disunahkan kita para jemaah yang dirahmati Allah untuk kita membaca Al-Quran sepanjang bulan Ramadan. Jangan kita tinggalkan Al-Quran ya. Di bulan Ramadan ini jangan kita tinggalkan Al-Quran. Sangat-sangat rugi para jemaah sekalian orang yang meninggalkan Al-Quran. Ya, orang yang meninggalkan Al-Quran sangat-sangat rugi sekali, kerana di bulan Ramadan ini diturunkan Al-Quran para jemaah sekalian. Diturunkan Al-Quran, sangat-sangat besar pahalanya, iaitu ya Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan dalam surah Al-Baqarah pada juz yang kedua, ya, pada ayat yang ke-185 Allah taala memperjelaskan syahrul ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ya, bulan Ramadan diturunkannya Al-Quran, ya, yang mana di dalam Al-Quran itu terdapat petunjuk untuk semua, untuk linnas, hudan linnas, hidayah untuk manusia semua. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan Al-Quran menerangkan kepada kita berkenaan tentang apa yang ada di dalam Al-Quran, minal huda wal furqan. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rugi kita kalau bulan Ramadan kita tidak membaca Al-Quran. Bacalah kita Al-Quran, kerana ia merupakan salah satu daripada amalan-amalan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita tinggalkan Al-Quran. Al-bait yutla alaihi Al-Quran tataraha ahlus sama' wa tatanazzal alaihi rahmat. Rumah yang dibacakan Al-Quran dilihat oleh penghuni ahli langit dan dihujani rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai Allah memperjelaskan Al-Quran ni apa? Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dan ia menjadikan apa? Memberikan keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara benar dengan yang salah, ya, antara benar dengan yang salah. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menasihatkan kepada kita, iqra'ul Quran, bacalah kamu Al-Quran, kerana ia akan datang pada hari
ya, pada hari mautikum, pada hari mati kamu. Sebagai apa? Sebagai syafaat kepada kamu, ya, sebagai syafaat kepada kamu. Syafaat itu apa? Pertolongan para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran banyak juga pertolongan. Bagaimana pertolongan? Macam-macam pertolongan para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Salah satu Al-Quran ini diturunkan, ya, ayat-ayat Al-Quran terkandung ayat-ayat syifa, dan sebahagian besar daripada ayat-ayat Al-Quran itu adalah ayat-ayat syifa. Adalah ayat-ayat syifa, seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, wa nunazzilu minal qur'ani wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu minal qur'an, dan kami turunkan dan diturunkan Al-Quran, dan kami turunkan Al-Quran. Wa nunazzilu minal qur'an ma huwa syifaa'un, dan apa yang ada di dalam Al-Quran yaitu syifa, obat, ya. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun, dan juga merupakan rahmat, ya. Dah jadi obat, rahmat lagi, subhanallah. Syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Jadi bagaimana para jemaah yang dirahmati Allah, Al-Quran ni dia boleh jadi obat, dia boleh jadi apa? Petunjuk, dia boleh jadi rahmat. Kuncinya satu saja, ya, bagi orang-orang lil mukminin, bagi orang-orang yang beriman. Maka mudah-mudahan Allahumma ja'alna minal mu'minin, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan, masukkan kita dalam golongan orang-orang yang beriman. Dan sunnah juga didoakan untuknya dengan doa ini. Apa dia? Ya, bila kita baca Al-Quran di bulan Ramadan, sunnah juga diajarkan, ya, untuk kita membaca doa ini. Apa dia? Allahumma kathir khairahu wa barik lahu fima razaqtahu wa yassir lahu an yanfa'ala khairan minhu wa qanni'hu bima a'taitahu waj'alna wa iyyahu minasyakirin. Apa artinya para jemaah yang dirahmati Allah? Oh, minta maaf, saya terloncat pula. Minta maaf para jemaah sekalian, ya, kena kipas, jadi apa, halaman muka surat itu bertukar pula, ya. Diperjelaskan tadi, iaitu kerana Nabi adapun Sayyidina Jibril alaihissalam menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap malam dari bulan Ramadan dan bertadarus Al-Quran, ya. Yang ketujuh pula, sunnah yang terakhir para jemaah yang dirahmati Allah, ya, sunnah yang terakhir yang dibicarakan oleh pengarang kitab kita ini. Apa dia? Diperjelaskan memperbanyak i'tikaf pada bulan Ramadan, ya, khususnya pada 10 hari dan malam terakhir bulan Ramadan, iaitu lebih baik, lebih daripada hari-hari di bulan-bulan yang lain, kerana sepotong hadis daripada riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim yang berbunyi, innahu idza dakhala al-ashrul awakhiru ahya al-laila wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zar. Ya, digalakkan kita pada pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan ini para jemaah yang dirahmati Allah, adalah untuk kita apa? Adalah untuk kita hidupkan malam, ya. Sekarang mungkin kita di negara kita, ya, dan juga negara-negara yang lain tak dapat untuk kita beriktikaf. Kerana apa para jemaah sekalian? Kerana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kerana dalam keadaan yang tidak mengizinkan, ya, kita dalam keadaan COVID-19 ini para jemaah sekalian. Jadi, ya, kita tak dapat iktikaf di masjid. Kita bagaimana para jemaah sekalian? Kita hidupkan malam 10 malam terakhir tersebut, ya, di rumah kita, dengan kita hidupkan malam itu dengan kita beribadah, dengan kita membaca Al-Quran, dengan kita solat tahajud, dengan kita solat sunat taubat, dengan kita solat sunat tasbih, dengan kita solat sunat hajat, solat sunat witir, ya. Ya, dan kalau boleh bagaimana
Bagaimana di dalam ibadah solat sunat kita itu kita baca Al-Quran. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Hidupkan malam ya Ramadan ini dengan apa? Dengan ibadah para jemaah yang dirahmati Allah. Ada jemaah-jemaah yang tanya dengan saya, Ustaz, dulu bila Ustaz belajar dekat Hadramaut macam mana keadaan di Hadramaut sana bila menyambut bulan Ramadan? Baik para jemaah sekalian. Di Hadramaut khususnya di Kota Tarim, ya, di Hadramaut khususnya di Kota Tarim, apabila datang bulan Ramadan dia akan terbalik para jemaah sekalian. Maksud saya terbalik tu apa? Pagi akan jadi malam, malam akan jadi pagi. Berarti apa? Di malam hari itu, ya, di Kota Tarim itu hidupnya dengan banyak sekali orang-orang beribadah. Ada yang beribadah di rumah-rumah dan ada yang beribadah di masjid-masjid. Dan boleh kita tengok hampir seluruh masjid-masjid di Kota Tarim, ya, seluruh masjid-masjid di Kota Tarim itu hidup dengan apa? Dengan kita dapat mendengarkan orang bertadarus Al-Quran, orang melaksanakan solat tarawih, ya. Pendapat para alim ulama yang berada di sana, mereka memperjelaskan bulan Ramadan adalah bulan ibadah. Maka sungguh-sungguhlah kita, iaitu beribadahlah kita dengan sekuat tenaga kita, semampu kita, ya, sekuat tenaga kita dengan semampu kita. Sampai-sampai di Kota Tarim itu para jemaah sekalian, mereka hidupkan malam di bulan Ramadan itu dengan apa? Kalau masuk waktu Isyak, semua masjid-masjid akan azan. Baik masjid yang kecil-kecil ataupun masjid yang besar-besar, semua akan azan, ya. Tetapi bila selesai azan, tidak semua masjid melaksanakan solat Isyak, ya. Tidak semua masjid melaksanakan solat Isyak. Ada sebahagian daripada masjid habis azan, mereka nanti solat Isyak, ya. Mereka terus apa? Mereka pun solat tarawih 20 rakaat. Ya, ada sebahagian daripada masjid, contohlah katakan, ya, kalaulah katakan di kawasan rumah saya ini kawasan Jucat Kompleks, masjid-masjid yang berdekatan dengan Hegro, Jucat Kompleks, Geylang Serai, apa? Masjid Darul Aman, Masjid Khalid, Masjid Wak Tanjung. Katakanlah ini 3 masjid, ya. Katakan Masjid Darul Aman azan bila azan Isyak, tiga masjid ni azan. Tapi habis azan Masjid Darul Aman solat Isyak dan solat tarawih. Begitu selesai Masjid Darul Aman solat Isyak, solat tarawih, nanti Masjid Khalid pula nanti solat Isyak dan solat tarawih. Orang-orang yang ada di Masjid Darul Aman semuanya akan pergi ke Masjid Khalid. Ya, begitu selesai Masjid Khalid solat Isyak dan solat tarawihnya, Masjid Wak Tanjung pula mula solat Isyak dan solat tarawih. Contohnya begitulah para jemaah sekalian, ya. Di Kota Tarim begitulah dia. Jadi kalau di Kota Tarim tu, ya, saya masih ingat kalau dulu kita di Darul Mustafa, kita akan solat tarawih bersama Habib Umar, ya, bersama Tuan Guru Sayyidil Habib Umar bin Hafidh sebanyak 20 rakaat. Selesai solat tarawih tersebut, kita akan pergi ke mana? Kita akan pergi ke Masjid Ba'alawi. Kita solat tarawih lagi 20 rakaat. Habis daripada di Masjid Ba'alawi, kita akan pergi ke Masjid Imam Umar Al-Muhdar, solat lagi 20 rakaat. Habis daripada Masjid Imam Umar Al-Muhdar, ya, kita akan pergi ke Masjid Jami' Tarim, yang, ya, Masjid Jami' Tarim, solat tarawihnya dipimpin oleh Mufti Tarim, iaitu abang Habib Umar sendiri, iaitu Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia-usia mereka. Ya, boleh dikatakan di Kota Tarim tu kadang boleh dikatakan satu malam tu kita solat tarawih sampai 100 rakaat. Ya, 100 rakaat, ya. Kerana apa? Mereka memperjelaskan bulan Ramadan bulan ibadah, maka kuat-kuatlah kita beribadah. Ya, kuat-kuatlah kita beribadah, ya. Saya lihat sendiri, ya, para alim ulama sana, ya, mereka kalau bulan Ramadan mereka tak tidur di malam hari para jemaah sekalian, ya. Habis tarawih, tadarus Al-Quran dan sebagainya, ya. Biasanya seingat saya dulu bulan Ramadan kalau selesai dari solat tarawih, nanti bila Habib Umar dah pergi Masjid Ba'alawi, dah pergi masjid, kadang-kadang Habib Umar pergi Masjid Imam Umar Al-Muhdar, ya. Setelah itu nanti Habib Umar balik ke Darul Mustafa.
Bila balik ke Darul Mustafa, nanti tahu-tahu ada pengumuman, ya, kita semua disuruh berkumpul. Kadang-kala kita berkumpul di rumah Habib Umar sendiri, kadang-kala kita berkumpul di Musalla Ahlul Kisah, iaitu tempat kita sembahyang, tempat kita belajar di dalam compound Darul Mustafa. Kadang-kala kita berkumpul di bumbung Musalla Ahlul Kisah, ya. Kadang-kala kita berkumpul di bumbung rumah Habib Umar. Kadang-kala kita berkumpul di masih di satu padang, satu lapangan yang besar, masih di dalam compound sekolah Darul Mustafa. Kita, Habib Umar baca apa para jemaah sekalian? Habib Umar baca kitab Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin. Habib Umar kupas bab puasa, kupas bab Qiyamul Lail, kupas bab Lailatul Qadar. Ya, saya lihat sendiri dengan mata saya sendiri. Kadang-kala Habib Umar baca kitab Ihya itu dengan satu baris saja, bukan satu muka surat, satu baris saja. Meleleh air mata Habib Umar menerangkan rahsia-rahsia yang terdapat di dalam bulan-bulan Ramadan, dan kita semua nangis para jemaah sekalian. Subhanallah, ya. Kita beribadah, setelah itu apa? Kita sambung dengan apa? Kita sambung dengan Qiyamul Lail, kita sahur, habis sahur, ya, kita sambung dengan solat subuh. Habis dari solat subuh kita baca wirid azkar selepas solat subuh. Habis daripada solat subuh kita duduk nanti bertadarus Al-Quran sampailah masuk waktu duha. Setelah duha barulah nanti kita rehat tidur. Begitulah kita tiap-tiap malam, tiap-tiap hari di bulan Ramadan, ya, sepanjang bulan Ramadan di Kota Tarim. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Dan nanti pada malam-malam yang terakhir sampai sekarang para jemaah sekalian, saya sampai sekarang, ya, sampai sekarang bila datang bulan Ramadan, ya, saya kadang-kadang nangis para jemaah. Kerana apa? Environment yang kita tak environment yang di Kota Tarim itu tak ada di negara kita, ya, tak ada di negara kita. Seperti malam-malam ganjil nanti diadakan solat tarawih dengan khatam Al-Quran, ya, diadakan di mana? Masjid Imam Syekh Abdul Rahman As-Segaf, diadakan juga di Masjid Ba'alawi, dan malam yang terakhir malam 29 itu di Masjid Imam Umar Al-Muhdar. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Nikmat betul-betul malam tersebut. Subhanallah, subhanallah. Ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, berkahkan kami ya Allah seperti mana Engkau berkahkan bumi Tarim ya Allah. Ya Allah, sekiranya Engkau memanjangkan usia kami, berkahkan rezeki kami, dan izinkan kami datang ke Kota Tarim, izinkan kami duduk di Kota Tarim, izinkan kami dapat secebis daripada barakah daripada Kota Tarim, dan mudah-mudahan izinkan kami dapat berRamadan, dapat berRabiul Awal, ya, dapat nisfu Sya'ban di Kota Tarim, dapat keberkatan daripada Kota Tarim. Allahumma amin, Allahumma amin. Baik para jemaah sekalian, diperjelaskan, ya, sesungguhnya apabila masuk 10 hari terakhir bulan Ramadan, Nabi SAW menghidupkan malam-malamnya dengan melakukan ibadah dan mengejutkan keluarganya serta bersungguh-sungguh beribadah. Tu dia maksudnya, ya. Innahu idza dakhala, diperjelaskan, ya, diperjelaskan dalam hadis, ya, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan diriwayatkan oleh Imam Muslim, memperjelaskan idza dakhala, innahu, sesungguhnya Nabi SAW idza dakhala, apabila masuk al-ashru al-awakhir, ya, 10 hari terakhir pada bulan Ramadan tersebut, ahyal lailah, menghidupkan malam, wa aiqadha, dan mengejutkan, ya, membangunkan, ya, ahlahu, ahli keluarganya, wa syadda mi'zar, dan bersungguh-sungguh mereka beribadah. Begitulah dia para jemaah sekalian. Tak apalah, ya, bulan Ramadan setahun sekali aja, ya, selain daripada bulan Ramadan, ya, 11 bulan yang lain tak ada fadilat seperti bulan Ramadan. Jadi bagaimana? Tak apalah, mungkin 11 bulan yang lain tu mungkin bukan tak ada kita Qiyamul Lail, ada, tapi mungkin tak dapatlah kita nak buat hari-hari, ya, mungkin dengan kesibukan rumah tangga, kesibukan aktiviti kerja dan sebagainya. Tapi di bulan Ramadan ini, ya, tengok, ya, kadang-kala, ya, bila kita fikir-fikir kembali dalam keadaan COVID-19 ini, dalam keadaan yang mana terjadinya
apa nama tersebarnya virus penyakit ini. Ada hikmahnya. Hikmahnya kita boleh rasakan. Salah satu hikmahnya, selain kita dapat berkumpul dengan ahli keluarga, iaitu apa para jemaah sekalian? Lihat, sekarang kita keluar nak beli makan, boleh duduk tak makan? Tak boleh, undang-undang dah sekarang. Dapat tahu makan, kena saman. Jadi kita beli apa? Bungkus, tapau. Ya, ya, kita apa? Kita semua take away para jemaah sekalian, ya. Kita semua take away. Kalau dalam bahasa Arab dia bilang apa? Safari dia bilang, ya. Ya. Semua take away para jemaah sekalian. Nah, bulan puasa, kalau tak boleh makan, ya, bulan puasa boleh tak kita makan duduk kat kedai kopi? Tak boleh. Tapi lihat hikmahnya, dengan adanya COVID-19 ni, maka tak ada orang makan, semua bungkus bawa balik, ya, bawa balik. Dan juga bila kita lihat lagi para jemaah sekalian, pada tahun inilah, ya, akan berlaku sedikit keanehan. Maksud keanehan tu, maksud saya tu lain daripada yang lain sikit lah. Sebab apa lain daripada yang lain sikit? Ya, mungkin kalau tahun-tahun yang sebelumnya kita beribadah beramai-ramai dengan jemaah-jemaah, tapi kali ini kita dengan family kita je, masing-masing dengan family sendiri-sendiri. Maka, ya, yang jadi ketua keluarga, dia dah kena siap-siap lah, ya, untuk apa? Untuk jadi imam tiap-tiap malam, ya, solat tarawih, ya. Dan juga sebahagian besar daripada kita work from home, dan anak-anak kita home based learning. Solat 5 waktu kita tak susah, 5 waktu kita boleh buat berjemaah. Subhanallah, lihat, ini hikmah. Ada baiknya juga COVID-19 ini, subhanallah, ya. Ada baiknya juga COVID-19, dan ada baiknya juga COVID-19 ni lambat selesai, alhamdulillah. Bukan artinya saya doa bukanlah maksudnya saya doa biarkan wabak penyakit ni berterusan. Kita pun kalau boleh tak nak kan, tapi ada dia punya hikmah, ada dia punya kebaikan para jemaah sekalian. Subhanallah. Dan kita lihat pada tahun ini pasti, alhamdulillah, insya-Allah, ya, mudah-mudahan kita masuk ke bulan Ramadan, ya, kita boleh sama-sama beribadat tiap-tiap malam dengan family kita. Subhanallah. Kita boleh berqiyamul lail, subhanallah, la ilaha illallah. Alangkah nikmatnya, subhanallah, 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 ya. Mudah-mudahan Allah berkatkan kita di bulan Ramadan. Marhaban ya syahr Ramadan, marhaban ya syahr al-ibadah, marhaban ya syahr Ramadan, marhaban ya syahr sa'adah. Selamat datang wahai bulan Ramadan, selamat datang wahai bulan ibadah, selamat datang wahai bulan Ramadan, selamat datang wahai bulan kegembiraan, kebahagiaan. Dijelaskan juga dalam hadis yang telah pun kita baca bersama, kerana di dalam tempoh itu, iaitu di dalam tempoh 10 hari terakhir di bulan Ramadan itu, terdapat malam Al-Qadar, ataupun disebut Lailatul Qadar, iaitu malam yang lebih baik dari segala malam pada tahun itu, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Tengok para jemaah sekalian, kalau kita buka surah ini, ya, biasa kita bilang surah apa ni? Oh, ini surah Alam Nashrah, Ustaz. Okeylah, bolehlah. Nak bilang surah Alam Nashrah pun boleh juga, tak jadi masalah, boleh, ya. Lihat apa Allah Subhanahu wa taala firmankan, ya. Lebih tepat lagi dijelaskan apa? Surah Al-Qadar. Lihat apa Allah Ta'ala firman, ya. Saya bacakan surah ini yang mungkin para jemaah pun tahu. Mari sama-sama kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Inna, sesungguhnya kami, ya, ini Allah, anzalnahu, ya, telah menurunkannya. Turunkan apa? Al-Quran. Fi Lailatul Qadar, pada malam Lailatul Qadar. Ayat yang kedua, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui apa dia kebesaran Lailatul Qadar itu? Berarti apa? Allah Ta'ala dengan tidak secara langsung, bila kita baca Quran ni, Allah tanya kita, ya. Senang cakap apa? Ya,
makna daripada ayat yang kedua ni, kalau bahasa kita ginilah, wahai hamba Allah, kau tahu tak apa itu Lailatul Qadar? Macam tu, ya. Allah jelaskan, ya, pada ayat yang ketiga, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadri, malam Lailatul Qadar tersebut, khairun, lebih baik, min, daripada, alfi, iaitu apa? 1000, syahr, bulan. Subhanallah. Dan Allah jelaskan lagi, apa itu Lailatul Qadar? Tanazzalul malaikatu, pada malam itu diturunkan malaikat, warruh. Tanazzalul malaikatu warruh, dan ruh. Siapa ini ruh, para jemaah sekalian? Ruh ini iaitu malaikat Jibril alaihi salam. Fiha biizni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka, min kulli amr, membawa segala perkara yang ditakdirkan berlakunya pada tahun yang berikut. Salamun hiya hatta matla'il fajr, sejahteralah malam yang berkat itu hingga terbit fajar. Berarti apa? Hingga terbit waktu subuh, hingga terbit matahari. Begitulah dia, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Begitu berkat sekali, subhanallah, ya. Siapa ni beri salam dengan saya? Ahmad Moya Hatan, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. May Allah Subhanahu wa ta'ala bless all of us, insya-Allah. Baik, diperjelaskan Lailatul Qadar itu lebih diharapkan berlaku pada malam bilangan ganjil, ya, iaitu malam 21, 23, 25, 27, 29. Dan sepanjang malam-malam itu hendaklah diperbanyakkan berbuat ibadah, memperbanyakkan doa, dan memperbanyakkan mengucapkan Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu. Biasa kat masjid kita baca apa? Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kan dia biasa kita baca. Kan nanti dekat masjid kan kita akan baca asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Kan kita baca nanti tu kan dia. Ini doa dia. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu. Kalau kita baca ramai-ramai, kita baca fa'fu anna. Kalau kita baca seorang-seorang, kita baca apa? Fa'fu anni. Begitu. Jadi apa makna dia? Allahumma innaka, ya Allah, sesungguhnya engkau, ya, afun, maha pengampun, tuhibbu, suka mengampunkan, tuhibbul afwa fa'fu anni, ya, suka mengampuni dosa-dosa, oleh itu ampunkanlah dosa aku. Lihat, ya. Jadi bagaimana para jemaah sekalian, balik kepada Lailatul Qadar, ya, diperjelaskan, ya, pada 10 malam terakhir, maka mungkin salah satu daripada 10 malam tersebut, ataupun mungkin boleh jadi 10 malam itu semua, 10 malam terakhir itu semua adalah Lailatul Qadar, ataupun mungkin pertengahan daripada 10 malam tersebut, malam 23, malam 25, ataupun awalnya malam 21 ke, ataupun penghujungnya malam 29 ke, 20, 27 ke, 25, wallahu alam, ya. Memang dirahsiakan. Maka bagaimana bila siapa nakkan rahsia ini, dia perlu apa? Ya, dia perlu bangunkan malam tersebut, dia perlu jaga malam tersebut. Siap-siaplah kita nak masuk. Jadi senang cakap apa? Intipati sari Ramadannya itu, dia akan mula dengan apa? Akan mula dengan tanggal 17 Ramadan. Kenapa saya mengatakan tanggal 17? Sebab tanggal 17 turunnya apa? Turunnya Al-Quran. Tanggal 17 juga Ramadan terjadinya apa? Peperangan Badar Kubra. Subhanallah, la ilaha illallah, ya. Sahabat-sahabat Nabi SAW yang bilangannya, ada sebagian ulama jelaskan 313, ada ulama jelaskan 314, ada ulama jelaskan 315, ya. Ini apa? Ini bilangan sahabat-sahabat Nabi SAW, ya, yang berangkat ke medan pertempuran peperangan Badar.
ya, medan pertempuran peperangan Badar para jemaah sekalian, ya. Dan memang tersebut di dalam Al-Quran, ya, dan juga tersebut di dalam hadis-hadis dan tersebut di dalam sejarah Islam, ya. Sebahagian besar daripada sahabat-sahabat Nabi, ya, daripada kumpulan Ahlul Badar itu, mereka bukan orang-orang yang pandai berperang, ya. Mereka bukan orang-orang yang pandai berperang. Sampai ada keterangan yang memperjelaskan bila Nabi berjalan dengan mereka, Nabi lalu bersama mereka, Nabi lihat sebahagian daripada mereka ini nak pergi perang ni para jemaah sekalian, membawa alat senjata yang mana alat senjata itu bukan untuk perang. Pelik tak para jemaah sekalian, ya? Pelik tak? Kita tengok cerita-cerita, ya, kita tengok cerita orang dulu kalau pergi perang apa, naik kuda, naik unta, pakai baju besi, bawa pedang, bawa anak panah, segala macam. Tapi ni sahabat-sahabat Nabi ini apa? Dan mereka tergolong daripada golongan sahabat-sahabat yang hafal Al-Quran, ya. Mereka bawa alat yang mana alat tersebut bukan untuk bawa pergi perang. Sebab apa? Tu bukan alat perang. Selalu saya ada orang tanya, ustaz, jadi tu bawa macam mana tu ustaz? Jadi apa? Saya selalu menggambarkan saja, example saja. Ibarat awak pergi perang, tapi awak bawa apa? Awak bawa tutup periuk. Awak bawa sudu. Awak bawa gelas. Awak bawa piring. Awak bawa centong nasi. Awak bawa sendok nasi. Ini macam ni nak perang ni, sedangkan musuh ni datang dengan apa? Dengan alat perang yang lengkap. Subhanallah, subhanallah. Tapi Allah berikan kemenangan kepada umat Islam. Salah satu daripada doa Nabi SAW, ya, ada disebut di dalam hadis panjang hadisnya para jemaah sekalian, ya. Jadi intipati ringkasan daripada hadis tersebut, Nabi SAW bila dah tengok sahabat-sahabatnya begitu, ya, Nabi angkat tangan, Nabi berdoa, sampai dijelaskan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, yang disyarahkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimallahu taala. Nabi angkat tangan ni sampai ridak Nabi, Nabi punya kain yang Nabi taruh di atas bahu Nabi, shawl Nabi ni jatuh. Kerana apa? Begitu lama sekali doa Nabi SAW. Salah satu doa Nabi SAW memperjelaskan apa? Kalau dalam bahasa Melayu begini, ya Allah, kalau engkau tidak turunkan bantuanmu pada hari ini, aku khawatir ini 313 orang ini, ataupun 14 ataupun 15 orang ini, aku khawatir semua ini mati, dibunuh oleh musuh. Dan kalau semua ini mati, aku takut tidak ada orang yang sujud kepadamu lagi, ya Allah. Ini doa Nabi SAW, ya. Ini doa Nabi SAW. Maka Allah turunkan kemenangan, ya. Allah turunkan pasukan malaikat Jibril alaihissalam pun turut serta dalam peperangan Badar tersebut. Subhanallah, subhanallah. Ini terjadi apa? 17 Ramadan. Dah 17 Ramadan, terus lagi. Ini dia punya apa? Ini dia punya finale para jemaah sekalian. Ya, dia punya final ni para jemaah sekalian. Apa dia? Malam-malam terakhir, 10 malam terakhir. Malam-malam yang, ya, ganjil. Senang cakap, malam-malam 10 malam terakhir ni jagalah. Malam 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ini jaga para jemaah sekalian. Jaga. Salah satu tanda-tanda Lailatul Qadar diperjelaskan oleh para alim ulama dulu-dulu, ya, seperti di dalam beberapa kitab-kitabnya ulama-ulama dulu-dulu, seperti kitab-kitabnya Syekh Daud Fatani, ya, dan sebagainya, ya, tanda-tandanya, ya. Hatta ulama-ulama tasawuf pun banyak jelaskan tanda-tandanya Lailatul Qadar tu, ya, bila besoknya tu cuaca mendung. Pada malam harinya tu langit tu hitam tapi dia merah, habis cuaca sejuk. Itu tanda-tanda Lailatul Qadar, diperjelaskan oleh para alim ulama, ya. Jadi bagaimana? Kita janganlah sibuk bila nak merah ni, langit ni tak sampai-sampai pun, ya. Bila nak sejuk, panas saja ni, ya Allah, tak mau, ya. Kita siap-siap
biar dia langit merah ke biru ke kuning ke purple ke apa ke bukan jemaah sekalian kan dia, kita siap-siap bismillah ya, ibadahlah pada Allah Subhanahu wa taala, hakadha ya. Dan dijelaskan juga adalah sunnah muakkadah menuntut Lailatul Qadar ya. Sunnah muakkadah itu apa? Iaitu sunnah yang Nabi SAW tidak pernah tinggalkan. Menuntut Lailatul Qadar berarti apa? Minta kita kepada Allah Ta'ala agar ya Allah kurniakan aku Lailatul Qadar pada tahun ini di bulan Ramadan. Ya Allah, aku berada pada malam-malam di bulan Ramadan. Ya Allah, kurniakan aku Lailatul Qadar. Ya Allah, gitulah dia ya, pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan dengan memperbanyak amalan ibadah pada malam-malam tersebut, memperbanyak memohon doa, memperbanyak beristighfar dan memperbanyak zikrullah ya, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama dan para sahabat-sahabat Nabi, para alim ulama radhiyallahu anhum ajma'in dan para sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum berselisih pendapat di dalam menentukan Lailatul Qadar. Ini apa pendapat-pendapat para sahabat-sahabat dan para alim ulama. Jadi macam mana ni? Okey ke tak okey ni? Betul. Yang tak betul adalah apa? Orang tak nak ikut. Ini tak betul para jemaah sekalian. Maunya kita ikut. Sebab apa? Mereka ulama, mereka sahabat-sahabat, mereka kenal Nabi SAW, hidup satu zaman dengan Nabi, itu sahabat-sahabat Nabi, ulama, mereka lebih mengetahui, mereka orang alim. Kita ni macam mana ya? Kita ni bagaimana? Sudahlah, ikut ulama, sudah habis cerita para jemaah sekalian. Ibarat kita duduk dekat dalam kapal terbang, kita jangan ajar pilot, jangan ajar kapten, kita ikut apa pilot cakap, kita ikut apa kapten cakap. Pilot cakap duduk pakai seatbelt, duduklah pakai seatbelt ya. Kapten cakap ya, jangan keluar bilik, janganlah keluar bilik. Habis cerita, senang cakap. Macam sekarang government kita bilang jangan keluar rumah, ya sudah, duduk rumah, lockdown sudah, tak apa ya, circuit breaker ya, duduk rumah. Kita keluar setakat apa? Setakat untuk mengambil ataupun setakat apa perkara yang berhajat saja, yang betul-betul kita sangat-sangat penting, okeylah. Macam tu lah. Jangan kita pula jadi pilot, susah nanti. Sebab apa? Kita tak tahu mana satu butang nak tekan. Sekali kang salah tekan butang, kapal terbang tu terbalik, lagi satu hal. Begitu dia. Jadi bagaimana? Ini pendapat sahabat, pendapat para alim ulama. Dijelaskan bagaimana? Ya. Imam Malik radhiyallahu an berkata, malam yang diharapkan berlaku Lailatul Qadar ialah pada seluruh 10 malam terakhir bulan Ramadan, dan tiada suatu malam yang lebih muakkad daripada malam yang lain. Tengok, ini pendapat Imam Malik radhiyallahu an ya. Imam Malik berpendapat apa? Seluruh 10 malam tu semua daripada malam 21 sampailah malam terakhir tu semua Lailatul Qadar. Ya, mengikut mazhab kita pula, mazhab Imam Syafi'i ya, yang lebih muakkad dan yang lebih diharapkan menuntut Lailatul Qadar ialah pada malam ke-21 bulan Ramadan. Menurut Imam Syafi'i pula malam 21 ya. Menurut Abu Burda Al-Aslami radhiyallahu an menegaskan malam yang lebih diharapkan berlaku Lailatul Qadar ialah malam ketiga lekor bulan Ramadan. Malam 3 lekor ya. Sayyidina Bilal meriwayatkan daripada Nabi SAW bahawa Lailatul Qadar itu ialah malam keempat lekor dari bulan Ramadan. Ya. Menurut Sayyidina Abu Darda dan juga Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an, pembesar tabi'in ini ya, iaitu orang di kalangan para tabi'in. Apa makna tabi'in para jemaah sekalian? Tabi'in orang yang tak jumpa dengan Nabi SAW, tapi orang yang jumpa dengan sahabat. Apa makna sahabat? Sahabat orang yang jumpa dengan Nabi SAW ya. Habis kalau orang yang jumpa dengan tabi'in tak jumpa dengan sahabat, apa nama dia? Tabi'in ya. Orang yang jumpa dengan orang yang jumpa dengan orang yang jumpa dengan tabi'in tapi tak jumpa dengan tabi'in, apa dipanggil orang tu? Tabi'in. Jadi dah sampai kita ni berapa ribu tabi'in sudah para jemaah sekalian. Begitulah dia ya. Dijelaskan Lailatul Qadar itu lebih diharapkan berlaku pada malam 5 likur Ramadan. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dan juga Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an pula
menjelaskan Lailatul Qadar itu ialah malam 7 lekor bulan Ramadan, dan inilah yang muakkad dan lebih kuat pada mazhab Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an, dan pendapat ini diikuti oleh iaitu Al-Qutbur Rabbani wa Ghawthillahi Samadani, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sebagaimana yang disebut di dalam kitab karangannya yang bernama Al-Ghunyah. Ya, ini juga Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menyokong pendapat ini, ya. Dalil yang menunjukkan secara muakkad atau lebih kuat bahawa Lailatul Qadar itu berlaku pada malam 7 lekor ialah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, memperjelaskan apa? La yazaluna yaqussuna ala nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ar-ru'ya annaha lailatus sabi'ati minal ashril awakhir. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ara ru'yakum qad tawatarat annaha lailatus sabi'ati fil ashril awakhir man kana mutaharriyan falyataharra lailatas sabi'ati minal ashril awakhir. Apa maknanya para jemaah sekalian? Mereka iaitu beberapa orang sahabat-sahabat Nabi SAW masih terus menceritakan kepada Nabi SAW mengenai mimpi mereka bahawa Lailatul Qadar itu berlaku pada malam 7 lekor 10 malam terakhir bulan Ramadan. Lalu Nabi SAW pun bersabda, aku dapati mimpi kamu itu semua sama menunjukkan bahawa malam Lailatul Qadar itu berlaku pada malam 7 lekor 10 malam terakhir bulan Ramadan. Barang siapa yang mahu memilih Lailatul Qadar, maka pilihlah malam 7 lekor pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Ini menurut satu riwayat. Ada riwayat lagi menurut bagaimana? Menurut satu lagi riwayat, iaitu daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an telah berkata, menyebut kata-kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, inni nazartu fil ashril awakhir falam ara fiha ahra li minas sabah. Apa maksud ini para jemaah sekalian? Sesungguhnya aku telah meninjau amalan-amalan yang ganjil bilangannya di antara 10 malam terakhir bulan Ramadan, dan bagiku tiada malam yang lebih sesuai berlakunya Lailatul Qadar selain daripada 7 lekor bulan Ramadan. Ni dia, ya. Banyak lagi ni pendapat-pendapat para alim ulama ni para jemaah sekalian, ya. Tak apa, kita baca lagi sikit, ya. Kita baca lagi sikit. Menurut Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, iaitu isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisyah merupakan di antara kaum wanita yang sangat-sangat alim, ya, sangat-sangat alim, sangat-sangat pandai. Ni dia. Beliau pula menyebutkan Lailatul Qadar itu berlaku pada malam 9 lekor bulan Ramadan. Kelebihan Lailatul Qadar itu, ya, Sayyidina Aisyah menjelaskan pada apa? Pada malam 9 lekor bulan Ramadan. Baik. Kelebihan Lailatul Qadar itu amat banyak sebagaimana tersebut di dalam beberapa potong hadis-hadis Nabi SAW. Di antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahul aziz, memperjelaskan وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه إذا كان ليلة القدر يأمر الله سبحانه وتعالى جبريل عليه الصلاة والسلام أن ينزل إلى الأرض ومعه سكان سدرة المنتهى 70,000 ملك ومعهم ألوية من نور فإذا هبطوا إلى الأرض ركز جبريل عليه السلام لواءه والملائكة ألويتهم في 4 مواطن عند الكعبة وقبر النبي صلى الله عليه وسلم ومسجد بيت المقدس ومسجد طور سيناء. Apa maksud dia para jemaah sekalian?
Dan diriwayatkan setengah ulama daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, iaitu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, ya, sesungguhnya apabila tiba Lailatul Qadar, Allah Taala menyuruh malaikat Jibril alaihi salam supaya turun ke bumi bersama-sama malaikat penduduk Sidratul Muntaha seramai 70,000 malaikat. Dengan membawa panji-panji daripada nur ataupun cahaya. Apabila mereka telah turun ke bumi, Jibril alaihi salam mencocokkan panji-panjinya, diikuti para malaikat yang mencocokkan panji-panji mereka di tempat-tempat di sisi Kaabahnya Allah, di kuburannya Nabi SAW, di Masjid Baitul Maqdis dan Masjid Tur Sina. ثم يقول جبريل عليه السلام تفرقوا فلا يبقى دار ولا بيت ولا سفينة فيها مؤمن أو مؤمنة إلا دخلت الملائكة فيها إلا بيت فيه كلب أو خنزير أو خمر أو جنب من حرام أو صورة فيسبحون ويقدسون ويهللون ويستغفرون لأمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Apa maksudnya? Kemudian malaikat Jibril berkata kepada para malaikat yang menyertainya, berpecah-pecahlah kamu. Lalu para malaikat pun bersurai, tiada sebuah bilik, tiada sebuah rumah, tiada sebuah bahtera yang di dalamnya terdapat orang mukmin lelaki atau wanita, melainkan dimasuki oleh malaikat itu, kecuali rumah yang di dalamnya ada anjing atau babi atau arak atau hasil perbuatan haram atau bentuk rupa binatang yang mana tidak dimasukinya. Dan para malaikat itu bertasbih, ya, bertakdis, bertahlil, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi satu hadis kita teruskan para jemaah sekalian, ya. Saya rasa saya nak kasih habis bab ini, jadi nanti insya-Allah besok saya akan masuk bab baru juga, ya, masih juga kita dalam bab puasa nanti insya-Allah, ya. Saya nak kasih habis sikit para jemaah sekalian, ya. Hatta idza kana waqtul fajri yas'aduna ila as-sama' fayastaqbiluhum sukkanu sama'id dunya wa yaquluna lahum min aina aqbaltum fayaquluna kunna fid dunya li'anna lailatal qadri li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala sukkanu sama'id dunya ma fa'ala bihawaiji ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam فيقول جبريل عليه السلام إنه غفر لصالحهم وشفعهم لصالحهم فترفع ملائكة السماء الدنيا أصواتهم بالتسبيح والتقديس والثناء على رب العالمين شكرا لما أعطى الله تعالى هذه أمة من المغفرة والرضوان. Apa maksud dia ni para jemaah sekalian? Hingga apabila tiba waktu fajar, para malaikat itu naik ke langit dan mereka disambut oleh para malaikat penduduk langit dunia serta bertanya kepada para malaikat yang naik itu, dari manakah kamu datang? Para malaikat itu berkata, kami telah berada di dunia kerana malam ini Lailatul Qadar untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para malaikat penduduk langit dunia, para malaikat penduduk langit dunia itu berkata, apakah yang diperbuat oleh Allah Taala dengan segala hajat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jibril pun berkata, sesungguhnya Allah telah mengampuni orang-orang saleh mereka. Allah telah mengampuni orang-orang saleh di kalangan mereka dan memberi syafaat orang-orang yang berdosa daripada kalangan mereka,
dan para malaikat penduduk langit dunia itu lalu mengangkat suara mereka dengan mereka bertasbih, mereka bertakdis, dan mereka memuji Allah Subhanahu wa taala kerana bersyukur terhadap segala kurniaan Allah taala ke atas umat ini berupa pengampunan, berupa ridwan, maghfirah dan ridwan, iaitu pengampunan dan keredaannya Allah Subhanahu wa taala. Sikit lagi hadis daripada Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani ini, ya. Satu lagi muka surat selesai kita insya-Allah. Thumma tushayyi'uhum malaikatus sama'id dunya ila thaniyati kadzalika ila sabi'ah. Thumma yaqulu Jibril alaihi salam ya sukkana samawat irji'u fayarji'u malaikatu kulli sama'in ila mawadhi'ihim ويرفع سكان سدرة المنتهى في سدرة المنتهى فيرفع سكان سدرة المنتهى أصواتهم بالتسبيح والتقديس فتسمع جنة المأوى ثم جنة النعيم ثم جنة عدن والفردوس ويسمع عرش الرحمن فيرفع العرش صوته بالتسبيح والتهليل والثناء على رب العالمين شكرا لما أعطى هذه الأمة فيقول عز وجل يا عرش صدقت ولأمة محمد صلى الله عليه وسلم عندي من الكرامة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Kemudian para malaikat penduduk langit dunia mengiringi mereka ke langit yang kedua, dan begitulah seterusnya para malaikat penduduk di setiap langit itu turut melakukan hingga tiba di langit yang ketujuh. Kemudian Jibril alaihissalam pun berkata, wahai sekalian malaikat penduduk tujuh petala langit, kembalilah kamu ke tempat masing-masing. Para malaikat penduduk Sidratul Muntaha yang berada di Sidratul Muntaha mengangkat suara mereka bertasbih dan bertakdis yang didengari oleh syurga yang bernama Jannatul Ma'wa, didengari oleh syurga Jannatul Na'im, didengari oleh syurga Jannatul Adan, didengari oleh syurga Jannatul Firdaus, serta turut didengari oleh Arsyur Rahman yang mengangkat suaranya mengucap tasbih, tahlil dan puji-pujian ke atas Tuhan semesta alam, bersyukur terhadap apa yang telah dikurniakannya ke atas umat ini. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Arash, wahai Arashku, benarlah engkau dan bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisiku ada beberapa keramat, iaitu kemuliaan yang tidak dapat dilihat mata kepala, tidak pernah didengari telinga, dan tidak pernah terlintas di dalam hati sanubari manusia. Dan berkata Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani lagi, wa qila inna Jibril alaihi salam idza nazala minas sama' lailatul qadri la yad'u ahadan minan nas illa sallama alaihi wa safahah wa alamatu dhalika iqshi'raru jildih wa tarqiqu qalbih wa tadma'u 'ainah. Artinya, dikatakan apabila Jibril alaihissalam turun ke langit ke dunia pada malam Lailatul Qadar, ia memberi salam kepada setiap manusia dan menjabat tangannya, dan tiada seorang pun yang ditinggalkan. Tanda atau alamat iaitu kulit tubuh badan orang yang menjadi seram dan gemetar, hatinya lembut dan matanya berlinangan. Subhanallah, la ilaha illallah. Dan di antara alamat dan tanda-tanda Lailatul Qadar ialah malam tersebut berudara sederhana, tidak panas dan tidak sejuk. Dan di antara alamatnya lagi, pada sebelah malamnya suara anjing tidak kedengaran. Beginilah ya apa yang dikatakan sebahagian daripada para alim ulama, ya, dipetik daripada kalam-kalamnya para alim ulama, para sahabat-sahabat Nabi, ya, isteri Nabi, dan juga kalamnya seorang wali Allah besar, raja segala wali, Sultanul Aulia, iaitu Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an wa qaddasallahu sirrahum al-aziz.
Baik para jemaah yang dirahmati Allah, ya, hari ini saya dah selesaikan bab ini, ya, perkara-perkara yang sunnah ini. Maka insya-Allah besok kita akan sambung lagi nanti insya-Allah, ya. Besok kita akan sambung lagi pada jam 8 juga insya-Allah, ya. Nanti kita akan teruskan pembacaan kitab Syiarus Salikin bab puasa ini pada muka surat 271, ya, bab yang memperjelaskan yang mesti ditunaikan apabila puasa itu batal ialah 4 perkara. Tu dia, ya. Nanti insya-Allah kita bahas bab ini esok nanti insya-Allah. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, saya cukupkan kuliah kita pada kali ini, dan sama-sama kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memakbulkan hajat-hajat kita dan menjadikan ilmu yang kita pelajari bersama ini dijadikan ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, ilmu yang dapat kita amalkan dan dapat kita sebarkan. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat wabak penyakit ini dan diberikan kita kesihatan, dan juga kepada semua umat manusia yang mungkin terjangkit dengan penyakit ini, mudah-mudahan diberikan ketabahan, diberikan kesabaran, dan diberikan kesembuhan. Dan juga kepada semua rakyat, ya, mungkin ada sebahagian daripada mereka yang menjadi front line dan sebagainya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan anda semua dengan sebaik-baik balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan sama-sama juga kita berdoa para jemaah sekalian, kita berada pada hujung-hujung bulan Syaban, ya, bulan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana ma baqiya min syahri Syaban. Ya Allah, berkatkanlah kami pada sisa-sisa hujung-hujung bulan Syaban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkanlah setiap umat Sayyidina Muhammad. Allahumma barik fi ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, berkatilah umat Sayyidina Muhammad. Allahumma sallim ummat Sayyidina Muhammad. Ya Allah, selamatkanlah umat Sayyidina Muhammad. Allahumma hafaz ummat Sayyidina Muhammad. Ya Allah, peliharalah umat Sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummat Sayyidina Muhammad. Ya Allah, tolonglah umat Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, kurniakanlah kelapangan ke atas umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Baik para jemaah sekalian, ya, insya-Allah besok malam kita akan teruskan kuliah kita nanti insya-Allah, ya. Kita jumpa esok malam jam 8 malam juga insya-Allah, ya. Sekian, terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.